negeri kawasan belanja merangkap Ketua UMNO bahagian Parit. Bahagia saudara Kara Syaril selaku Ketua Pergerakan Pemuda UMNO bahagian rangkap pegawai di Yayasan Bina Upaya. Tuan Haji Nusyidin Yusof selaku Ketua Kampung, Kampung Selebuh. Ahli-ahli jawatan kuasa Kemajuan Keselamatan Kampung dan juga UMNO Cawangan Kampung Selebuh, Puan Kamariah, Ketua Pergerakan Wanita UMNO Cawangan Kampung Selebuh, ahli-ahli jawatan kuasa Pergerakan Pemuda UMNO Bahagian, serta kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sama disiplin. Yang pertama, nak ucap terima kasih kerana nunggu daripada tengah hari tadi untuk kita program jelajah. Nak mengaburkan bahawa banyak program-program ataupun bantuan-bantuan yang